Guys, telah masuk 12 bulan saya telah melabur ke dalam Stashaway di mana saya membeli S&P 500, 500 company US yang terbesar sekali dan yang paling padulah. So, dengan menyebabkan itu, kita telah pun menjadi diversify. Kita tak ada risikonya tersalah pilih stok ke, menjadi stock picker ke, yang kita semua tahu dah banyak sangat sejarah berapa ramai yang rugi menjadi stock picker ni lah. So, berapakah keuntungan kita setelah 1 tahun kan? Kita akan tengoklah berapa dah kita untung. Kemudian saya akan tunjukkan 500 company apa yang basically kita beli kan. Biasa kita tahu 500 tapi beli apa 500 nya? Jadi kita akan tengok itu juga. Kemudian kita akan tengok sejarah return S&P 500, kemudian YTD return secara detail, berapakah daripada segi kenaikan harga dan juga daripada segi dividen yang kita terima, dan kita nak tengok US inflation guys. Dan sebagai bonus untuk video hari ini, saya akan tunjukkan cara untuk korang menjadi kaya sambil korang kerja 9 to 5. Mana korang kerja biasalah. So guys, kalau korang belum lagi tekan button ada subscribe, nak minta tolong korang, tolong tekan sekarang juga, korang memang terbaik. So jom kita pergi ke Stashaway. 1, 2, 3, tada! Saya telah pun mengalami keuntungan kecing RM826 bersamaan dengan 19.7%. Jadi saya telah pump lebih kurang 5,300, saya profit 826 menjadikan kita punya total portfolio adalah RM6,137. So korang rasa setelah setahun melabur mendapatkan 19.7% return adakah tinggi ataupun sikit? Cuba korang komen, saya nak dengar korang punya pendapat. Tetapi bila kita compare dengan ASB, KWSP, tabung haji, which is 4.6%, 5%, 3%, so memang sangat berbeza lah dengan S&P 500. Tapi kita sedia maklum lah, ini adalah produk yang berbeza, risiko yang pun berbeza. So korang kena terimalah hakikat di mana high risk high reward. Tapi actually sepanjang bulan lepas kita naik untung lagi banyak guys, di mana harganya berjaya menjejaki 6,260 ini beberapa hari yang lepas. Jadi kalau kita profit waktu itu, kita profit dalam 900 lebih, lagi sikit saja nak dekat RM1,000 untung guys. Tapi dia dah jatuh lah sekarang menjadikannya hanya RM806. So kalau kita tengok ke aset, inilah yang saya beli, S&P 500 IVV, di mana tak silap saya ini dikeluarkan oleh BlackRock lah. So korang tahu BlackRock unit trust yang paling berkuasa dalam dunia, basically menjadi owner lah kepada semua company yang wujud dalam dunia kapitalis. Mereka ada paling banyak duit. So itu maksudnya apa? Mereka lah yang paling berkuasa dalam dunia kapitalis. Kena ada duit untuk menjadi the playmaker, the king of current economy system. Kemudian saya nak update sikit tentang Stashaway simple saya. So basically kan, saya dah pembuat full redemption, saya nak withdraw lah. Kenapa? Sebab saya tak dapat pun dividen. Ya, saya dapat setakat 14 sen saja, 1 sen saja, 14 sen saja. Sikit gila guys. Sejak dia menukar menjadi PRUISIR ni, saya tak dapat lagi dividen. Walaupun katanya dapat 4.1% ni tinggi lagi daripada sebelum ini, 3% lebih. Tapi sekarang 4.1. Patutnya tinggi tapi saya tak dapat apa-apa pun. Last saya dapat adalah bulan Mei dan bulan April. Yang baginya pun ialah ABM INCT, bukannya PRUISN tadi tu. Korang boleh nampak lah perbezaan yang sangat ketara. RM2, RM2, saya ada rebate lagi, lepas tu RM2. Tapi sekarang hanya 14 sen, 1 sen, 10 sen. So apa dah jadi sebenarnya kan? Jadi saya pun tak nak ambil tahu, saya nak withdraw je lah duit saya. Kenapa? Sebab saya dah jumpa platform yang lagi baik, iaitu di VersaCash Islamic Patut Syariah lagi. So kalau korang nak, korang boleh daftar VersaCash dan jangan lupa masukkan kod VDAWSDK untuk dapatkan free RM10 reward apabila korang mendeposit minimum RM100 ke dalamnya. Dan korang boleh lihat so far saya telah pun mendapat RM35 di dalam VersaCash which is bagi saya memang sangat-sangat terbaik lah kan. Kejap je dah dapat duit banyak tu. Compare dengan Stashaway simple ini, tak naik-naik, sabar sajalah. Jadi tak nak cakap banyak, kita withdraw je lah kan. Dia tak paksa pun kita simpan duit dalam ni, so kita withdraw. So itulah kita punya return dalam Stashaway S&P 500. Tapi actually kalau tak nak pakai Stashaway pun tak apa, banyak lagi tempat-tempat lain yang menarik seperti Wah Invest, Bursa, Rais, di mana ketiga-tiga apps ini memberi reward yang lebih menarik. Saya dah banyak sangat buat review tentang platform-platform ini, so korang boleh try sendiri dan dapatkanlah free reward daripada platform-platform ini guys. Jadi sekarang ini kita nak lihat apakah 500 company yang dibeli. Duit kita buat apa kan? Bila kita dah beli tu kan, apa yang terjadi dengan duit kita? Apa yang dia beli dengan duit kita? So, jadi inilah dia 500 company by weight disusun. So korang masuk saja RM100, 7.4% akan pergi membeli Apple, 6.7% akan membeli Microsoft, so RM3 akan beli Nvidia, Tesla akan beli lebih kurang RM2 Tesla pun nak masuk Malaysia, and then Google, Meta, Berkshire, JP Morgan dan macam-macam lagi guys. So saya akan scroll. Saya rasa takkan habis scroll ni, so korang boleh pausekan video ni kalau korang nak tengok. Tapi saya rasa korang tak boleh tengok pun sebab terlalu banyak guys. And then sebenarnya bukannya 500 tepat, ada 505 company. Dia sentiasa updated lah. Kadang-kadang ada yang terkeluar dalam company ni, kadang-kadang ada yang baru masuk dalam company ini. So dia akan sentiasa berubah-ubah. Seterusnya kita nak tengok return ataupun profit lah. Berapa yang duit kita dapat kan bila kita melabur. Senang cerita macam tu lah kan. Jadi kalau korang tak tahu, S&P 500 ada dua jenis return lah. Pertama, daripada segi kenaikan harga daripada S&P 500 tu, mana korang buy low sell high, korang profit kat situ. And then korang juga akan dapat dividen lah
Sebab korang membeli company dan company ini ada yang bagi dividen. Jadi basically korang akan dapat dividen lah kan. Bila dia profit, dia akan bagi dividen kepada korang. So ada dua faktor lah yang akan menjadikan dia total return. Jadi kita boleh nampak mostly warna hitam. Dan warna hitam bermaksud dia grow lah kan. Cuma pada tahun 2022 negatif lah. Ini waktu market jatuh down teruk, tapi tak seteruk tahun 2008 di mana negatif 37. Jadi korang nampak dekat sini mostly adalah warna hitam guys, dan jarang-jarang lah warna merah. So bila korang melabur tu, potential untuk korang hitam adalah lebih tinggi daripada merah. Tetapi ini adalah past performance lah yang dah berlaku. Jadi kita tak boleh nak predict masa depan akan berlaku. Kalau kita boleh predict masa depan, memang korang hebat lah. Korang dah mempunyai kuasa Tuhan lah basically kan. So kita just membuat prediction sajalah. Tak ada apa yang kemungkinan besar akan berlaku. So kalau merah, korang tak boleh nak salahkan market lah. Sebab tak ada siapa boleh kawal market. So korang kena ingat lah, dalam melabur boleh untung, bermasuk boleh rugi. Kalau boleh untung sampai 30% macam ni kan setahun, bermakna korang boleh rugi juga negatif 37 dalam masa setahun. So simple je guys. So bila korang nak melabur, make sure korang hanya gunakan duit yang korang sanggup loss saja. Jadi ini adalah return company S&P 500 dalam masa 1 tahun. So kalau korang membeli Nvidia, saham Nvidia yang membuat graphic card karangan tengah vital AI, company ini telah pun mengalami return sebanyak 211%. Bermaksud kalau korang invest 1 juta, korang akan dapat 2 juta tambahan guys. Menjadikan akaun korang 3 juta lah. Kira cincai macam tu lah kan. So yang ni profit Meta, Tesla, Carnival 97, Royal dan Carnival ni adalah cruise ship punya company. And then ini AMD, Stelforce, GE, Norwegian, perusahaan lagi dan macam-macam lagi guys. So yang paling menarik perhatian kita adalah Nvidia, di mana saya pun beli Nvidia, tapi sayang sekali saya tidak membeli banyak dan saya dah untung pun, tapi tak banyak lah pula untungnya kan. So nak buat macam mana kan? Biasanya memang macam tu lah. Bila kita beli untung sikit saja, bila kita tak beli untung banyak. Silap-silap bila kita beli tu makin rugi pun ada. Memang biasanya kita boleh nampak macam tu. Market tak suka untuk berada di sebelah kita kan. Tapi itulah the nature of investing. Jadi kita sedang melihat tentang inflasi di negara US, kenaikan harga barang lah basically kan. So korang boleh nampak setahun lepas inflasi 9%, tetapi boleh nampak dia drop 8%, drop 8%, drop 7%, drop 6, 5, 4 dan sekarang 2%, 3% lah kan. Jadi kita boleh nampak lah waktu COVID dulu 1% saja inflasi, kemudian dia spike sebab berlaku banyak sangat money printing, tetapi hanya 7%, 6%, sekarang hanya 3%. Jadi kalau kita ikutkan, Federal Reserve dah berjaya lah kawal inflation. Kita boleh nampak lah sejarah sebelum ini, mereka akan cuba target di antara 2, kadang-kadang lebih, kadang-kadang sikit, tapi mostly di bawah 2% punya inflation rate. Korang boleh nampak di sini jugalah. Jadi basically mereka dah sangat-sangat hampir untuk mencapai target mereka. Dan kita boleh nampak Federal Reserve telah pun membuat keputusan untuk mempauskan mereka punya interest rate ataupun OPR mereka baru-baru ini. Bermaksud mereka sedang menunggulah kalau inflasi ini naik balik, mereka akan naikkan balik lah interest rate. Dan disebabkan mereka pause interest rate, market terus meroket, tak kisahlah stok ke kripto ke, kemudian mereka keluarkan data inflation rate pun dah stabil, dah bawah 3%, stock market pun terus meroket lagi guys. So kalau korang mana yang melabur tu, saya ucapkan tahniah kepada korang kerana berjayalah menjadi seorang investor yang sangat tabah, dan korang memang patutlah untuk mengalami keuntungan yang mantap-mantap macam ni guys. So congratulations guys. Kemudian dalam grup Telegram saya telah pun menceritakan korang cara untuk korang menjadi kaya even dengan kerja 9 to 5, kerja biasalah, kerja makan gaji lah kan. So macam manakah korang nak menjadi kaya? Pertama sekali, korang kena hargai pelanggan korang lebih daripada kerjaya korang. Kenapa? Sebab kenali pelanggan adalah kunci untuk korang kaya. Sebab korang kena menjadikan customer sebagai fokus utama. Korang tak payah nak cuba impress bos ataupun rakan sekerja korang. Korang kena impress customer korang. Sebab apa? Sebab bos kepada bos kita adalah customer. So basically apabila kita baik dengan customer, kita akan baik dengan bos kepada bos lah, iaitu customer. Customer kan always right. Jadi kalau korang faham benda ini lagi awal, lagi senang lah kehidupan korang. Cuba korang bayangkan, korang ada high net worth punya klien. Apabila dia berinteraksi dengan korang, yang pekerja ini, dia suka sangat dengan hasil kerja korang. Kalau customer itu suggest dekat bos untuk naikkan gaji dia ke, bagi bonus ke, sebab kita ni terlalu bagus, bos kita akan secara tidak langsung akan mendengar lah kata customer tadi. Sebab apa? Sebab bos kita tak nak kehilangan customer ataupun kehilangan sumber income mereka, sumber income business. So mereka akan dengar lah kata-kata customer ini. So always ingat, customer adalah everything guys dalam dunia bisnes lah. Next, korang kena belanja kurang daripada pendapatan korang. Korang jangan naikkan lifestyle bila gaji naik. Anda kata pendapatan korang naik, korang kena maintainkan korang punya perbelanjaan. Kalau boleh, korang kena simpan lagi banyak untuk menjadi kaya. Kaya ini
ni bukannya kena ada banyak duit. Kaya bermaksud korang ada duit lebih mengatasi korang punya perbelanjaan. Tapi at least bagi saya lah, bagi korang kaya tu ada duit yang banyak, harta melimpah ruah, terpulang pada diri masing-masing. Pilih mana yang terbaik. Next, korang kena gunalah korang punya recruiter. Korang kena connect dengan recruiter dan jadi top of mind dorang dengan refer kandidat yang berkualiti. Guna dorang untuk cari peluang kerja yang memberikan gaji yang lebih tinggi. 4. Korang kena kerja dalam pelbagai bahagian. Naikkan gaji dan pengetahuan dengan kerja dalam berbagai-bagai department. Pendekatan multi-department, multidisiplin ini akan buatkan korang lebih berharga dan cepatlah untuk naik pangkat ataupun naik gaji. Sebab korang boleh buat banyak kerja. Bos memang suka orang yang function, orang yang boleh buat banyak kerja. Basically boleh buat semua benda, memang bos sangat-sangat hargai, dan korang memang boleh nego gaji lah. Sebab kalau dia caw, bisnes boleh lingkup. So memang bos sangat-sangat sayanglah orang yang macam ni. Start kelima, korang kena network secara proaktif. Jadi master dalam networking, connect dengan orang, fahamkan goal diorang dan tolonglah diorang. Korang boleh hadir event industri dan follow up dengan orang, tapi tak payah minta apa-apa balik. Basically korang kena power networking lah. Maybe sekarang korang tak nampak, tapi in the long run, in the future, dia akan memberi benefit lah. Step ke-6, korang kena pursue side hustle. Korang kena bina income tambahan melalui side hustle. Boleh jadi menulis, design, consultation dan pelbagai lagi. Ikutlah apa kemahiran korang. Korang kena kurangkan korang punya dependent pada kerja 9 to 5 korang sebagai income dan juga sebagai safety net. Anda kata company korang bankrupt ke apa ke, at least korang ada side hustle untuk sustain lah kehidupan korang, menjadikan korang seorang individu yang lebih mantap lah basically. Boleh survive di mana-mana. Step ke-7, korang kena fokus kepada pelaburan bukannya pada simpanan. Korang kena buat duit bekerja untuk korang macam backline channel kita, iaitu make money work for you, di mana korang boleh pilih lah korang nak invest di dalam stock, real estate, cryptocurrency dan macam-macam lagi. Dan janganlah simpan duit di dalam bank, sebab saya tahu ramai je simpan duit dalam bank tapi ianya tak akan naik value, dia tak akan menjadikan korang kaya. So korang kena aware lah, kalau banyak sangat duit dalam bank, korang kena bagi dia bekerja lah, buat duit untuk korang. Jadi step ke-8 adalah korang kena bina online presence dan share lah idea kat platform macam LinkedIn. Kalau korang ni senang nak visible, senang viral ke apa kan, lebih banyak peluang untuk korang mendapat kerja yang lebih baik dan proaktif lah dalam kerjaya. 9, korang kena value masa korang. Belajar cakap no pada komitmen yang tidak perlu dan elakkan aktiviti yang membuang masa. Guna masa yang disimpan ini untuk explore peluang yang baru dan strategi dalam kerjaya. Mana cari potential income yang baru, cari peluang bisnes yang baru, cari apa-apa yang baru dan membuat strategi lah untuk berjaya dalam kerjaya ataupun bisnes ataupun hustle apa saja. So semuanya kena ada masa dulu. So selagi korang tak ada masa, lagi tu korang takkan dapatlah potential upside ini semua. Step 10, korang kena pertahankan mindset yang kaya. Korang kena adopt positive and forward tinggi punya mindset. Faham yang kebebasan sebenar itu adalah datang dari kewangan yang independen dan kerja ke arah itu. Cara korang perceive kerjaya boleh halang ataupun membantu untuk menjadi lagi laju ke arah kekayaan ini guys. So guys, itu saja perkongsian saya tentang cara untuk menjadi kaya, especially untuk orang yang bekerja 9 to 5 kerja biasa. So kalau korang rasa ini bagus, korang boleh komen lah supaya saya boleh selitkan lagi pada masa hadapan, dan korang boleh join teruslah grup Telegram saya supaya lebih mudah lah saya akan update secara setiap hari benda-benda yang bagus, benda-benda yang bermanfaat lah kepada korang, yang mana secara tidak sedar korang akan menjadi berjaya lah pada masa depan tanpa korang perlu keluar modal pun nak subscribe channel Telegram ini. So kalau korang belum lagi tekan button like dan subscribe, korang boleh tekan like sekarang juga. Korang boleh join grup Telegram guna link yang saya tekan di bahagian description dan juga komen. So guys, thank you so much for watching. Korang memang terbaik. Tanpa korang saya takkan buat lah kerja-kerja yang bermanfaat macam ni kan. So stay tune dan kita akan jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.